Saya bawakan Profesor Madya Dr. Syamsul Arya Arifin, Ketua Penyelidik Pengujian dan Kebolehgunaan Perisian Pendidikan Jabatan Sains dan Komputer dan Teknologi Digital Fakulti Pengkomputeran dan Meta Teknologi Universiti Pendidikan Sultan Idris. Assalamualaikum Dr. Arya, selamat pagi. Terima kasih kerana bersama dengan Niaga Awani pada pagi ini. Pertama sekali, memandangkan hanya 51% pelajar yang mendaftar dalam aliran STEM pada tahun 2024 tidak pun mencapai sasaran kita, nisbah 60-40 ini yang ditetapkan oleh kerajaan sendiri. Mungkin apakah halangan khusus pada pandangan dan hemat Dr. Arya sendiri yang menghalang Malaysia daripada mencapai sasaran ini walaupun ia merupakan matlamat yang dah lama wujud sebenarnya? Okey, assalamualaikum. Terima kasih Ashraf Awani. Bagi menjawab pertanyaan saudara Najib tadi, memang yang kita tahu ya, Malaysia ni kalau nak bandingkan dengan negara-negara seperti Singapura, Korea dan negara seperti Finland, dia memang dia ke belakang. Jadi apa yang kita lihat ialah sistem pembelajaran Malaysia ni mempunyai kekangan kerana kita lebih kepada exam oriented. Bila terlalu fokus pada exam, pelajar-pelajar jadi terlalu takut. Jadi tiada keseronokan pembelajaran. Jadi apa yang kurang di Malaysia ni ialah tiada keseronokan pembelajaran sebenarnya. Bila pelajar tak seronok, bila melihat satu subjek itu difokuskan terlalu berat kepada peperiksaan exam oriented, ini akan menyebabkan pelajar-pelajar akan berasa takut. Dia tidak akan mengambil subjek-subjek STEM ni ya, untuk aliran sains. Mereka lebih suka cenderung kepada aliran-aliran yang lain kerana fokusnya Malaysia lebih fokus pada exam oriented. Kalau kita lihat negara seperti Australia, dia menggalakkan penglibatan industri. Dia memanggil orang-orang industri ke sekolah-sekolah. Mereka ada sesi bersama mereka. Begitu juga dengan negara seperti Finland. Pendekatan mereka lebih fleksibel. Ya. Mereka lebih berfokuskan sesuatu projek daripada berfokuskan pada exam. Jadi apabila kita melihat pelajar-pelajar ni daripada awal telah ditekan dengan begitu banyak exam, begitu banyak silibus-silibus yang banyak, jadi mereka berasa terlalu takut sebab mereka nampak mereka tidak ditekankan keseronokan pembelajaran sains itu sendiri. Jadi kita nak belajar ni, kita perlu ada the sense of fun in learning sebab pembelajaran ini merupakan pembelajaran sepanjang hayat. Lebih-lebih lagi, pembelajaran STEM ni boleh kita letakkan lagi di peringkat paling rendah. Kalau kita nak melentur buluh, biarlah dari rebungnya. Ya. Daripada sekolah rendah lagi, kita dah tekankan dan pelajar-pelajar ini supaya mencintai pelajaran sains. Bagaimana dengan cara mereka mencintai dan menghayati pembelajaran sains? Dengan mengadakan aktiviti-aktiviti yang merupakan eksplorasi, yang bercontoh dan berpusatkan kepada projek. Tak semestinya mereka fokuskan kepada peperiksaan sahaja semata-mata. Dan satu lagi, saya nak komen tentang buku teks. Jadi buku teks ni dia terlalu banyak syllabus, terlalu banyak cram dalam tu. Jadi pelajar ni terlalu banyak nak dicapai mereka. Jadi mereka pun berasa takut. Jadi bila mereka berasa takut, ada sense of fun ataupun untuk belajar, jadi motivasi mereka kurang. Jadi kita perlu memotivasikan pelajar supaya pembelajaran itu dengan lebih menyeronokkan. Contohnya sekarang kita di dalam era digital. Di dalam era digital ni, pelbagai maklumat boleh dicapai di hujung jari saja. Jadi kita boleh gunakan teknologi-teknologi seperti aplikasi, gamifikasi dan pelbagainya. Jadi kreativiti itu perlu ada juga dilaksanakan. Tapi kalau kita lihat, contohnya di sekolah-sekolah, terdapat juga sekolah yang daif, ya, yang tidak mempunyai peras asas yang lengkap untuk radas ataupun asas peralatan sains. Jadi itu merupakan satu kekangan juga yang perlu dilihat oleh pihak kementerian untuk menyamatarakan kemudahan itu di sekolah-sekolah supaya mereka mempunyai kelengkapan yang bersesuaian yang dapat digunakan oleh pelajar-pelajar untuk membelajar sains. Ya, seperti yang saya kata tadi itu, saya menekankan kita ini sekarang berada di dalam era digital. Jadi kita perlulah memanfaatkan era digital tu dan insentif perlu diberi oleh pihak kerajaan untuk memakmurkan lagi subjek STEM ni lagi. Ya. Contohnya, kita boleh letakkan aplikasi-aplikasi seperti yang baru-baru ini. Saya nampak ada aplikasi bercorak augmented reality ya, untuk belajar robotik, untuk belajar sains. Contohnya, sains daripada persekitaran, bagaimana terjadinya letusan gunung berapi, bagaimana terjadinya metamorfosis dan bagaimana terjadinya proses air, kitaran air dan sebagainya. Jadi bila kita letakkan cara-cara ini dengan cara digitalisasi, ianya sedikit sebanyak dapat membantu dalam menerapkan dan meningkatkan lagi minat pelajar tu ke arah pembelajaran STEM. Selain daripada itu, pelajar-pelajar juga digalakkan bekerja secara kolaboratif. Ya. Kalau
kita lihat kalau dalam kolaboratif ini maksudnya mereka bekerja dalam menghasilkan sesuatu tugasan dan projek. Dan seperti yang saya katakan tadi, janganlah terlalu memberatkan pelajar dengan pelbagai tugasan dan terlalu banyak nak dimasukkan sehingga pelajar tidak dapat fundamental yang asas. Contohnya dalam pembelajaran sains, pembelajaran matematik dan sebagainya. Ya. Contohnya membaca pun. Sekiranya boleh, yang paling penting ialah pembelajaran tu kita terapkan secara secara sistematik dan juga secara kreatif supaya pelajar-pelajar ni kita jangan ambil kira semua sama rata. Ya. Kita kena lihat ada juga pelajar lemah, sederhana dan juga tahap tinggi. Jadi kita perlu menampasi apakah ciri-ciri yang boleh kita ketengahkan atau cara kaedah pengajaran yang bersesuaian, pengajaran dan pendidikan kepada para pelajar ini supaya mereka dapat, at least sekurang-kurangnya mereka dapat fundamental asas dalam pembelajaran sains, teknologi dan matematik ini. Jadi apa yang saya lihat ni, tekanan akademik kepada pelajar telah berlangsung semenjak pelajar tu daripada awal lagi. Jadi bila dari sekolah rendah dia dah lihat banyak sangat nak belajar, jadi tiada motivasi, tiada peralatan yang mencukupi, tiada kaedah yang menarik perhatian mereka, yang mereka boleh rasa seronok. Jadi ini menyebabkan para pelajar tu tidak bermotivasi dan juga seterusnya para pelajar bila mereka berada di peringkat menengah dan universiti, mereka akan memilih subjek bukan STEM. Jadi apa yang kita lihat, negara-negara yang maju sudah lama menjalankan dan melaksanakan aspek yang mengurangkan peperiksaan ini. Jadi kalau boleh kita kurangkan peperiksaan, fokuskan kepada project based ataupun sesuatu yang berdasarkan eksplorasi. Jadi bila ada eksplorasi, kita contohnya kita nak belajar biologi, kita buat satu kaedah di mana pelajar-pelajar ni ada fieldwork, ya, iaitu mereka ke lapangan, mereka dapat menjalankan fieldwork, mengutip spesimen dan sebagainya, dan kemudiannya membuat serapan dan tu. Jadi dengar tak? Okey. Dengar. Dato' Arya, saya nak tanya sebab semua yang dicadangkan oleh Dato' Arya ini sangat menarik sekali dan kita memang we are on the same page on this. Cuma saya nak tanya, adakah ini bermakna silibus satu perkara? Adakah bermakna kita perlukan otonomi kepada pihak sekolah? Kerana pada akhirnya, siapa yang mengajar pelajar ini lebih memahami keperluan mereka, tahap kemampuan mereka untuk mengajar mereka STEM. Adakah ini boleh kita laksanakan? Sebenarnya apa yang kita lihat daripada kajian saya tentang negara-negara yang maju ni, kebanyakan daripada sekolah-sekolah di negara-negara maju, mereka mempunyai otoriti yang tinggi. Ya. Maksudnya mereka tidak dipengaruhi oleh pihak kerajaan pusat. Jadi apa-apa sahaja daripada kerajaan atas tu, mereka bukannya turun wahyu ke bawah. Ya. Jadi maksudnya mereka mempunyai otoriti sendiri untuk membuat keputusan, untuk membuat memilih pelajar dan sebagainya dan menjalankan kaedah yang bersesuaian, yang bersesuaian. Bukan saya tak kata begitu, ya, tapi pihak kerajaan juga ada memainkan peranan dengan menyediakan dana dan prasarana dan sebagainya dan kaedah-kaedah yang tertentu. Dan apa yang saya lihat ialah kalau kita lihat di Singapura, mereka menjalankan program Teach Less, Learn More. Maksudnya, kurangkan bercakap ataupun fokus dia kepada student-oriented. Kan kita ada kaedah teacher-centered dan student-centered. Bila kita lebih kepada student-centered, para pelajar akan melakukan lebih banyak aktiviti. Selain daripada itu, mereka akan mempunyai pemahaman yang lebih mendalam dan berfikir secara kritis tentang sesuatu. Ya. Jadi, kita tidak mahu kaedah di mana mereka menghafal saja. Bila mereka menghafal, jadi itulah masalahnya. Ya. Bila masalah menghafal, mereka tidak memahami dan menghayati akan subjek sains itu sendiri. Berbalik pada pihak sekolah, bila otoriti diberikan oleh pihak sekolah untuk menjalankan aktiviti yang bersesuaian kepada pelajar dalam kaedah STEM ni, maka lebih banyak lagi lah cara-cara yang pendekatan yang lebih baik dapat diketengahkan. Ya. Apa yang saya lihat di sekolah-sekolah di negara-negara maju, mereka berdialog dengan cikgu-cikgu. Ya. Bila cikgu-cikgu berdialog dengan pihak otoriti, pihak atasan, mereka tidak dihukum. Ya. Sebaliknya, mereka diberi idea-idea mereka boleh dibincangkan. Ya, jadi maksudnya mereka tidaklah takut untuk menyatakan pandangan ataupun idea mereka untuk memperbaiki lagi subjek, kaedah pengajaran dan pembelajaran. Jadi sepatutnya kita lebih kepada open discussion. Ya. Sekarang ni kita jangan lihat kepada terlalu hierarki. Kita boleh buat secara open discussion, lihatkan pada idea-idea yang menarik untuk
diketengahkan daripada satu sekolah di mana sekolah-sekolah tu dia boleh melaksanakan aktiviti yang bersesuaian dalam kaedah pembelajaran. Seperti yang saya katakan tadi itulah, negara jiran pun ada ada dia punya polisi teach less, learn more. Maksudnya kita tak adalah dalam tu kita mengajar terlalu banyak perkara sehingga kan pelajar tidak tahu. Jadi bila kita lihat contohnya lah soalan-soalan exam pun ataupun soalan-soalan dalam buku tu kadang-kadang dia katakan aras dia tinggi. Jadi dia terlalu banyak teks. Bila terlalu banyak teks, pelajar tidak tahu, tak faham apa maksudnya dalam karangan-karangan ayat yang terlalu padat tu. Ya. Jadi ayat-ayat tu sepatutnya diringkaskan. Ya. Apa yang kita nak uji ialah pemahaman, bukan nak uji bahasa mereka. Ya. Jadi kita perlulah lebih kreatif bila membuat sesuatu soalan, ujian dan sebagainya supaya para pelajar dapat menjawab berdasarkan konsep yang mereka fahami, bukan setakat menghafal dan kemudian menjawab. Di mana kaedah itu tidak akan menyebabkan mereka menghayati. Dan berbalik juga kepada pihak sekolah, perlu diberi otoriti untuk menjalankan kaedah yang bersesuaian untuk melaksanakan pengajaran dan pembelajaran pelajaran STEM di sekolah masing-masing. Terutamanya dalam mengenal pasti kaedah yang mana sesuai untuk pelajar yang cemerlang, sederhana dan lemah. Ya. Sebab mereka tidak boleh dipukul sama rata. Mereka mempunyai tahap pemikiran kognitif yang berbeza. Jadi kaedah pun perlulah berbeza. Ya. Jadi kita pihak sekolah ini perlulah, saya bersetuju dengan pernyataan Najib tadi, iaitu memberi otoriti kepada pihak sekolah untuk menjalankan kaedah yang bersesuaian. Di samping itu berdialog dengan mereka-mereka pendidik yang mengajar bahasa pelajaran, mata pelajaran STEM seperti matematik, sains dan sebagainya, dan nyatakan apakah kekangan yang mereka hadapi, apakah kaedah ataupun cara-cara yang bersesuaian untuk mereka mengatasi masalah tersebut supaya pembelajaran STEM ini dapat dipertingkatkan lagi. Jadi seperti yang saya katakan tadi itu, pembelajaran STEM ini sepatutnya perlu ditekankan ya, seawal sekolah rendah. Sebab pada waktu itu, para pelajar minda mereka masih baru. Jadi bila mereka baru, mereka masih boleh menerima pelbagai maklumat dan idea yang boleh mereka ketengahkan lagi ke peringkat yang lebih tinggi. Jadi kalau kita lihat negara-negara seperti Australia, New Zealand, Finland, United Kingdom, mereka telah lama melaksanakan pembelajaran yang lebih kreatif dan tidak berfokuskan peperiksaan. Ya, jadi mereka ada, saya cadangkan mungkin ada satu penanda aras yang boleh dilaksanakan oleh pihak kementerian untuk mengkaji bagaimana kaedah-kaedah seperti dan seumpama ini diimplementasi di negara-negara seperti itu. Walau bagaimanapun, kita perlulah membuat kajian pilot terlebih dahulu sekiranya nak mengimplementasikan sesuatu kaedah. Ya, jadi kita perlu kajian pilot ni, maksudnya kita buat satu kajian yang secara kecilan dulu sebelum kita mengimplementasikannya ke seluruh negara. Kerana kaedah-kaedah tersebut mungkin bersesuaian di negara-negara tertentu, tetapi di negara kita kena perlu lihat apa implikasi dia dan sebagainya. Tapi bagi saya, sekiranya kaedah itu berjurus kepada pembelajaran berdasarkan projek, kreativiti dan yang keseronokan belajar dengan memahami. Dan apa yang saya dapat lihat di negara-negara seperti itu, pembelajaran itu experiential learning. Ya. Experiential learning maksudnya belajar menerusi pengalaman. Kaedah experiential learning juga telah saya buat kajian di dalam bagaimana pelajar mempelajari pembelajaran STEM menerusi penjanaan aktiviti. Maksudnya di situ pelajar akan belajar menerusi pengalaman. Tak kiralah pengalaman itu menyebabkan mereka menemui kegagalan ataupun menemui kejayaan. Walaupun kegagalan, mereka telah belajar kerana mereka telah dapat experience. Ya. Jadi bila mereka dapat experience, mereka akan memperbaiki lagi apa yang telah mereka kurang sebelum ini. Ya. Jadi pembelajaran secara pengalaman atau pembelajaran experiential learning ini sangat penting. Iaitu pelajar-pelajar menerusi pengalaman, tidak mengira sama ada eksperimen mereka berjaya atau tidak berjaya, tapi mereka telah melalui satu proses di mana mereka telah belajar dan bersih pengalaman tersebut, mereka akan mencipta pengalaman-pengalaman yang baru dan merefleksi dan menambahbaikkan lagi berdasarkan pengalaman yang sedia ada, dan ini akan meningkatkan lagi kefahaman. Dan dalam kajian saya juga ada menyatakan bagaimana pelajar lebih faham konsep sains. Ya. Konsep sains apabila mereka menjalankan aktiviti like student-centered atau berfokuskan pelajar seperti experiential learning, di mana mereka boleh buat
membuat sesuatu eksperimen, sesuatu projek dengan kolaborasi. Jadi pentingnya kolaborasi di situ, di mana setiap ahli dalam kumpulan akan memainkan peranan dan mereka menghasilkan satu projek dan membentangkan projek mereka dan juga melaporkan projek mereka. Jadi dengan cara kaedah seperti experiential learning, maka para pelajar akan lebih memahami pembelajaran kaedah ataupun ilmu yang, dan bukan sahaja mereka memahami apa yang kita nak lihat, itu mereka belajar dengan ada unsur-unsur keseronokan. Ya. Jadi apa yang kita tahu di sekolah-sekolah di Malaysia, pelajar daripada awal lagi mereka dah takut. Jadi bila dah stigma ketakutan tu menyebabkan mereka akan tidak kreatif lah. Macam mana mereka nak kreatif kan kalau mereka dah takut? Jadi kalau mereka dah takut, mereka lama-lama down dan mereka tak ada motivasi untuk meningkatkan lagi mereka punya apa aktiviti eksperimen dan sebagainya. Jadi jadi kita perlu menerapkan ciri-ciri unsur-unsur seperti keseronokan dalam pembelajaran, kreativiti, pembelajaran secara aktiviti, ya, seperti yang saya katakan tadi, experiential learning, di mana pelajar-pelajar belajar melalui pengalaman, tidak mengira sama ada pengalaman itu akan membawa kegagalan ataupun kejayaan kerana mereka dapat belajar. Itu yang pentingnya. Jadi seperti yang kita tahu, kurikulum kita pun perlu digubal, ya, sebab kurikulum kita ni daripada awal kemerdekaan dulu, ya, sekarang kita dah mencapai ke 67 tahun ke kemerdekaan. Jadi apa yang kita lihat iaitu silibus tu perlu dilakukan satu transformasi, ya. Kalau kita lihat transformasi banyak perkara kan, dalam education pun kita perlu laksanakan transformasi sebab education ni penting, dia terkait dengan SDG 4 education, ya, di mana setiap quality of education sangat penting di mana-mana saja. Jadi pendidikan tu sangat penting. Walaupun kita katakan orang-orang pejuang-pejuang kemerdekaan juga telah menekankan, seperti Zabar juga telah menyatakan bagaimana pentingnya pendidikan itu menaik tarafkan, meningkatkan kemiskinan orang Melayu kan. Saya ambil sikit, ya, daripada sejarah. Jadi kita lihat untuk menuju kemerdekaan tu. Jadi daripada sini kita dapat lihat bagaimana pendidikan itu sangat penting. Tapi pendidikan itu akan berlaku satu transformasi. Transformasi, ya, bukannya dia statik setakat itu saja. Kita perlu lihat kaedah-kaedah baru dan apakah langkah-langkah baru yang bersesuaian untuk anak-anak kita yang sedang berada di sekolah untuk meningkatkan lagi mutu pencapaian mereka. Bukan itu saja, yang penting mereka kreatif, ya, mereka tidak takut, mereka kreatif, mereka berasa seronok apa yang mereka laksanakan. Itu penting sebab kita nak melahirkan generasi di era IR 4.0 kan, Industri Revolusi 5.0 ni. Jadi kita perlulah melahirkan anak-anak yang lebih minda lebih kreatif, ya, minda yang menyelesaikan masalah, problem solver, ya, bukan setakat hanya melihat formula kemudian hafal kemudian jawab soalan dalam exam, ya. Jadi bila kaedah macam tu terjadi, maka mereka tak belajar apa-apa. Bila mereka berada di peringkat universiti, mereka akan berlaku sesuatu di mana kita lihat sekarang terdapat juga, ya, pelajar-pelajar bila mereka dah masuk universiti sebab kaedah-kaedah mereka itu mereka telah belajar di sekolah menengah dan sekolah rendah, mereka tidak mahu mencuba, mereka tidak suka kepada idea-idea yang lebih kreatif, mereka lebih suka sesuatu yang fundamental saja. Mereka kalau kita beri dia lebih sedikit untuk berfikir dengan secara kritis, mereka tidak suka. Jadi saya dapat melalui pencerapan saya lihat pelajar-pelajar sekarang, mereka perlulah bagaimana dimotivasikan, ya, itu yang ayat dia paling penting, dimotivasikan untuk pembelajaran STEM. Okay, kita boleh jemput mereka pakar-pakar STEM yang telah berjaya di ke sekolah, kemudian memberikan contohnya sebulan sekali ke tiga bulan sekali ke memberi mungkin menyatakan apakah pengalaman mereka di dalam bidang STEM sehingga mereka mencapai kejayaan dalam bidang kejuruteraan, kedoktoran, ya, sains dan sebagainya.